gimana ni? Balik kampung. Balik kampung? Ke mana? Kampung kat mana? Tanah Merah, Kelantan. Yeah. So sekarang pukul? 1.27 baru nak gerak, okay? Okay. Jom. Tutup. Tutup kamera. Ya. Yeah. Okay, sekarang kita kat mana? Kita dekat FZB. Dekat mana? Musang. Kelantan. Gua Musang. So, ni apa? Menu apa? Char kway teow. Basah. Salah lah. Char kway teow goreng basah udang. Basah. Ni char kway teow goreng basah udang. Yang tu mi udang. Tu. Jah.